Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena menonton channel Nazilin Unity. Seperti yang dijangka oleh penganalisis politik dan pemerhati politik, dijangkakan Mahathir Muhammad akan mempengaruhi beberapa perkara di dalam kepimpinan Perikatan Nasional. Akhirnya, apa yang dijangka hampir-hampir berlaku. Baru memulakan kerjasama Dengan Perikatan Nasional baru saja mula menyokong beris, uh, Perikatan Nasional Tun Mahathir Mohamad akhirnya mula bercakap tentang kehendak beliau sendiri. Terkini Mahathir berkata, Sukar Melayu bersatu ikut parti. Doktor Mahathir seru Perikatan Nasional lebih terbuka, pengerusi mobilisasi proklamasi orang Melayu. Khairuddin Abu Hassan berkata, Dr Mahathir Mohamad memberitahu Hadi Awang dasar non-partisan lebih senang menyatukan kaum itu. Dr Mahathir Mohamad menyeru Perikatan Nasional PN membuang dasar berparti bagi mempamer semangat penyatuan Melayu lebih mampan dan menyeluruh. Pengerusi Mobilisasi Proklamasi Orang Melayu Khairuddin Abu Hassan berkata, sukar untuk menyatu padukan orang Melayu menerusi parti politik. Melalui pendekatan berpartian, sukar untuk menyatu padukan Melayu, tetapi atas dasar Melayu secara non-partisan, lebih senang untuk menyatu padukan orang Melayu katanya kepada FMT. Khairuddin berkata Tun Mahathir menasihati semua pihak letak ke tepi kepentingan parti politik masing-masing tetapi tumpu hanya pada kepentingan orang Melayu semata-mata jika mahu melihat bangsa Melayu bersatu padu semula secara menyeluruh kata beliau beliau berkata kesepakatan pendirian itu dicapai mahadir dengan Presiden PAS Hadi Awang dalam pertemuan hampir sejam di rumah bekas Perdana Menteri itu semalam katanya peranan orang Melayu untuk terus memperkuat Perikatan Nasional juga dibincangkan dalam pertemuan itu ini kerana tsunami umdi Melayu kini bersama PN. Kedua-dua tokoh pemimpin itu turut menyatakan bangsa Melayu adalah kalangan yang baik dan akan terus menghormati hak kaum lain tanpa mengganggu gugat kedudukan kaum lain di tanah air kita. Kaum lain juga tidak perlu mempercayai dengan dakyah tidak berasas yang mentohmah. Kononnya gelombang hijau merupakan ancaman kepada kaum maupun agama lain, kata beliau. Sementara itu setiausaha politik Hadi Sahir C. Sulaman berkata Antara perkara lain disentuh adalah usaha menggerakkan NGO dan tokoh berpengaruh Bagi mendapatkan sokongan orang Melayu Ada disentuh tentang proklamasi dan juga usaha untuk menggerakkan NGO dan tokoh-tokoh bersama katanya Terdahulu Menteri Besar Terengganu Ahmad Samsuri Mokhtar berkongsi gambar pertemuan antara Mahathir dan Hadi semalam di laman sosialnya. Pertemuan itu turut dihadiri Khairuddin, Sahir dan bekas timbalan Presiden Pejuang Marzuki Yahya. Saudara-saudara sekalian, seperti yang sudah dijangka, Mahathir akan mula masuk menyusup dalam perikatan nasional dan akan cuba mempengaruhi beberapa perkara beberapa isu di dalam Parti Perikatan Nasional. Terkini Mahadir menasihati PN supaya lebih terbuka. Bukankah ini yang dijangkakan oleh ramai pihak bahawa Mahadir akan mula memberikan beberapa kata putus ataupun nasihat-nasihat untuk Perikatan Nasional. Adakah Tun Mahadir akan makin hari makin berkuasa, tunjuk taring berbisa? dalam Perikatan Nasional baru saja Mahathir berkerjasama dengan PN beliau mula berani memberikan tunjuk ajar kepada Perikatan Nasional terkini Tun Mahathir kata sukar Melayu bersatu ikut parti Dr. Mahathir seru Perikatan Nasional lebih terbuka perkara ini pula telah dipersetujui oleh um, Presiden PAS Iaitu Hadi Awang Kesepakatan telah dicapai Dengan Presiden Hadi Awang Dalam pertemuan hampir sejam Di rumah Perdana Menteri um, Itu semalam Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Kita jumpa lagi Ikuti terus ulasan selepas ini Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Beberapa bulan lagi Anwar Ibrahim akan mengumumkan bajet Malaysia untuk tahun 2024. Ada orang meramalkan kononnya Anwar Ibrahim akan tumbang pada waktu itu dan ada yang mengatakan pada waktu itulah pemberontak AMNO mungkin undi tolak bajet 2023. dengan cara ini kata pemimpin Johor mungkin Anwar Ibrahim akan hilang uh, kepercayaan di Dewan Rakyat namun demikian saya berpikir walaupun pemberontak AMNO ini mungkin undi tolak bajet 2024 ianya tidak akan mempengaruhi Anwar Ibrahim ianya tetap akan menjadikan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri kerana berapa keratkah sahaja pemberontak AMNO yang akan menolak uh, undi tolak bajet ini adakah ianya lebih daripada 50 orang tidak mungkin kerana yang diwar-warkan sebagai pemberontak AMNO ini hanya lebih kurang dalam 10 hingga 15 orang sahaja ahli parlimen AMNO makna kata kalaupun mereka uh, tidak mengundi bajet 2024 dengan menolak bajet tersebut ini akan memperlihatkan mereka uh, identiti mereka semata-mata tetapi untuk menjatuhkan Anwar Ibrahim jauh panggang dari api kerana Anwar Ibrahim seperti yang kita ketahui mempunyai sokongan majoriti 2 per 3 ahli parlimen di parlimen dengan kata lain siapapun yang menarik sokongan atau tidak mengundi bajet 2024 ianya tidak akan membawa apa-apa makna lagi pula terkini GPS dan GRS telah pun menyatakan sekali lagi memperbaharui komitmen mereka untuk menyokong Datu Sri Anwar Ibrahim mereka tetap bersama dengan Anwar Ibrahim sehingga akhir penggal ini bermaksud untuk menjatuhkan Anwar tidak ada jalan sama sekali bukan sekadar mustahil tapi tidak ada jalan sama sekali punca utama menurut uh, pemimpin Johor pemberontak AMNO mungkin undi tolak bajet 2024 ialah rasa tidak puas hati terhadap kepimpinan Presiden AMNO Zahid Hamidi bukan kerana Anwar Ibrahim <tuh> Beberapa ahli parlimen mungkin mengundi menolak bajet 2024 Oktober ini jika Perikatan Nasional PN menang besar dalam PRN bulan depan kata seorang pemimpin AMNO Johor yang enggan dinamakan Jika mereka menang 4 atau 5 negeri maka ya anda mungkin lihat ahli parlimen kerajaan undi menentang bajet Jika ini berlaku ini akan menunjukkan bahawa walau macam mana bagus pun bajet itu para pemberontak ini membelakangi kepentingan rakyat hanya mahu kuasa sekurang-kurangnya 12 ahli parlimen mungkin memberontak termasuk seorang menteri daripada kerajaan terdahulu kata sumber itu sambil menambah pemberontak itu daripada UMNO dan sebuah parti Mesra Barisan Nasional Beliau berkata punca utama di sebalik tindakan itu ialah rasa tidak puas hati terhadap kepimpinan Presiden Amno Zahid Hamidi. Ramai dalam parti tidak menyokongnya. Justru anda akan lihat sejumlah besar ahli Amno tidak mengundi dalam PRN. Sebab itu sumber itu berkata ahli Parlimen Sabah dan Sarawak mungkin menyertai parti pembangkang jika ditawarkan jawatan menteri. Saya tidak setuju tentang ahli parlimen Sabah Sarawak mungkin menyertai parti pembangkang. Mungkin yang tidak menyokong itu sajalah. Tapi GPS dan GRS tidak sama sekali akan menyertai pembangkang. Apalagi jawatan yang mereka mahu dan siapa lagi yang dibahukan. Pen berhasrat menubuhkan kerajaan jadi mereka akan beri sebanyak mungkin jawatan menteri bagi memenuhi keperluan ahli parlimen ini. Ketika ini kerajaan perpaduan menguasai 148 daripada 222 kerusi di Dewan Rakyat. Bermakna Perdana Menteri Anwar Ibrahim masih mempunyai sokongan mencukupi <tuh> untuk bajet 2024. Walaupun jika 12 ahli parlimen meninggalkan blok kerajaan, satu lagi sumber daripada AMNO yang dikenali memihak kepada Zahid berkata, situasi itu membimbangkan. Ya, kita menyedari langkah ini. Oleh itu kita perlu memastikan setiap ahli parlimen datang dan mengundi untuk parti. Kemungkinan undi menentang bajet akan diketahui apabila lihat kita lihat keputusan PRN khasnya di Selangor. Jika Selangor tumbang maka ia kita akan bimbang. Kerana ia petunjuk PN mendapat sokongan rakyat kata pemimpin AMNO dari negeri sembilan itu. Sementara itu sumber dari warisan berkata Sebilangan ahlinya tidak puas hati dengan kepimpinan parti yang memutuskan tidak bertanding dalam PRN. Sekumpulan jalan kecil ahli mahu parti bertanding, tetapi kepimpinan Semenanjung menyokong keputusan Presiden Safi Abdal dan Majlis Tertinggi tidak menyertai PRN kata sumber berpengkalan di Semenanjung itu. Menurutnya ahli tidak puas hati itu hasnya berpengkalan di Sabah merasakan warisan patut memberi impak di semenanjung. Mereka merasakan parti tidak patut bersetuju dengan semua kehendak Anwar tetapi perlu membuat pendirian. Di Sarawak, seorang pemimpin GPS berkata, kebanyakan ahli parlimen parti itu mungkin menerima keputusan presidennya walaupun ada tiga atau empat orang mungkin menentangnya. Ada kabar angin ahli parlimen menunjukkan sokongan kepada PN bukan perkara baharu, kata petikan ini dipetik daripada FMT pemberontak UMNO mungkin undi tolak bajet 2024 kata pemimpin Johor apa pendapat kamu semua ikuti terus ulasan selepas ni selamat pagi salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel saudara-saudara sekalian tindakan Muhyiddin Yassin baru-baru ini cuba mahu memalukan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim dengan mengatakan kerajaan tak boleh diharap akhirnya kena batang hidung sendiri. Beliau cuba memulakan uh, mahu uh, mempersoalkan kredibiliti dan juga uh, perjalanan kerajaan pada waktu ini. Namun, seorang pemimpin daripada perkataan Harapan iaitu Fahmi Fazil menemplak Muhyiddin Yassin dengan mengatakan cermin diri dulu Muhyiddin. Menteri Komunikasi dan Digital berkata, Muhyiddin tidak tunai janji berkenan pelupusan hutang Felda. Jurucakap Kerajaan, Fahmi Fazil, membidas Muhyiddin Yassin kerana mendakwa pentadbiran Anwar Ibrahim tidak boleh diharap kerana kata-kata bekas Perdana Menteri itu sendiri meragukan. Pengerusi Perikatan Nasional itu sebelum ini menyifatkan pentadbiran Anwar Ibrahim tidak boleh diharap dan mendakwa ia gagal selesaikan pelbagai isu. Kadangkala apabila saya mendengar kenyataan daripada Muhyiddin, bagi saya ianya tidak boleh diharap kata Menteri Komunikasi dan Digital itu ketika ditemu bual oleh MNT. Dia boleh kata kepada orang ramai yang dia dah tanda tangan contohnya dokumen tentang pelupusan hutang Felda. Tapi soalan asas di situ ialah kamu tanda tangan atau tidak katanya merujuk kepada hutang berkait Felda. Jawapannya ialah kamu tidak tanda tangan dokumen pelupusan. Kamu tidak boleh diharap kata Fahmi lagi. Pada Julai 2021, Muhyiddin selaku Perdana Menteri ketika itu mengumumkan kerajaan bersetuju melupuskan hutang peneroka Felda yang berjumlah RM8.3 bilion namun tertakluk kepada syarat tertentu. Bagaimanapun, Jumaat lalu Perdana Menteri Anwar Ibrahim menyangkal dakwaan bahawa hutang Felda telah dilupuskan. Sehinggalah beliau berbuat demikian baru-baru ini. Muhyiddin mempertikaikan dakwaan Anwar antaranya dengan memetik kenyataan Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Utman Said di Parlimen. Namun Perdana Menteri menegaskan bahawa beliaulah yang menandatangani dokumen berkaitan. Bagi Fahmi, isu-isu seperti dakwaan Muhyiddin tentang program pelupusan hutang Felda yang menimbulkan keraguan sama ada ahli parlimen pagoh itu boleh dipercayai. Jadi bagi saya, sebelum Muhyiddin berkata apa-apa kepada mana-mana pihak, pihak lain atau cuba untuk memalukan mana-mana pihak yang lain, lihatlah dalam cermin wajah Tan Sri yang tak boleh diharap, kata Fahmi lagi. Saudara-saudara sekalian, pertikaian tentang siapa yang telah membayar hutang Felda sekarang kuat di media sosial. Kerana mereka tahu itulah lubuk undi untuk bangsa Melayu dan Islam dalam PRN kali ini. Siapa yang dapat menawan hati para peneroka Felda Ianya akan membuat kemenangan besar kepada parti yang telah berjaya Namun demikian menjadi persoalan kita ialah Siapa sebenarnya yang tak boleh diharap Adakah kerajaan Muhyiddin ataupun Anwar Ibrahim Adakah Muhyiddin ataupun Anwar Ibrahim Kerana menurut Menteri Komunikasi dan Digital sekarang Muhyiddin lah yang tidak boleh diharap kerana tidak tunai janji berkaitan pelupusan hutang Felda Fahmi Fazil berkata bahawa um, Muhyiddin lah yang tidak boleh diharap kerana beliau mendakwa kata-kata bekas Perdana Menteri itu sendiri meragukan dalam soal um, hutang Felda Fahmi berkata Muhyiddin boleh kata kepada orang ramai Dia dah tanda tangan Contohnya dokumen tentang pelupusan hutang Felda Tapi soalan asasnya di situ ialah Kamu tanda tangan atau tidak kata Fahmi lagi Jawabannya ialah kamu tidak tanda tangan dokumen pelupusan Kamu tidak boleh diharap kata Fahmi menemplak Muhyiddin Yassin Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, baru-baru ini kenyataan kenyataan Muhyiddin Yassin berkaitan menternak ayam telah pun sebenarnya membuka pekung sendiri. Sikap Muhyiddin sebenarnya cuba buka pekung sendiri. Saya mengamati kebanyakan kenyataan yang dikeluarkan oleh Muhyiddin Yassin sewaktu pelancaran jentera pilihan raya negeri 9 PN. Ketika itu Muhyiddin memaklumkan dia sudah memulakan penternakan ayam penelur di kebunnya untuk kegunaan sendiri sebagai menyelesaikan bekalan masalah bekalan telur. Daripada kenyataan itu saya berasa hairan kerana amat jarang sekali Muhyiddin membuka pekung sendiri di dalam majlis atau ceramah politik. Kita semua tahu bahawa semasa pemerintahan Muhyiddin selaku Perdana Menteri yang ke-8, hampir semuanya gagal termasuk cara mengendalikan krisis yang mengancam kesihatan dan ekonomi rakyat. Bukan itu sahaja. Dia malah secara terburu-buru sanggup menutup hampir semua sektor dalam tempoh yang lama sehingga berlaku impak buruk yang berganda kepada rakyat. Semuanya didorong oleh ketakutannya mendapatkan keabsahan sebagai Perdana Menteri ketika itu. Laporan audit negara pada tahun 2021 membuktikan bahawa inisiatif Muhyiddin dalam menguruskan sektor berkenaan adalah gagal matlamat dana jaminan makanan dengan peruntukan RM190 juta tidak tercapai sepenuhnya manakala sebahagian daripada 1248 projek masih dalam fasa pelaksanaan atau belum dimulakan hingga akhir 2021 ia juga menjejaskan sasaran pengeluaran hasil termasuk bekalan telur dan ayam Disebabkan kegagalan itulah Negara menghadapi masalah bekalan telur dan ayam Bayangkan ketika era Muhyiddin Banyak inisiatif bagi industri penternakan ayam dan telur dihentikan Pada masa sama Kos tetap penternakan terus melonjak Dan akhirnya penternak atau pengeluar terpaksa mengeluarkan pengeluaran mengurangkan pengeluaran untuk menjimatkan kos. Selepas kegiatan ekonomi dibuka semula, berlaku kejutan permintaan yang tinggi, sedangkan pengeluaran atau bekalan masih rendah, yang menyebabkan berlaku lonjakan harga. Dengan inisiatif yang terhad ketika pandemik, ditambah pula dengan krisis antarabangsa, seperti perang Ukraine-Rusia, sektor terbabit semakin sukar untuk dipulihkan. Saya tumpang bersimpati kepada Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Muhammad Sabu kerana terpaksa mencuci dosa-dosa Muhyiddin dan kabinetnya untuk memulihkan bekalan telur dan ayam. Sedarlah wahai Muhyiddin, andalah punca kepada ketidaktentuan politik, ekonomi dan masa depan rakyat serta negara. Langkah sumbang Anda menyebabkan negara cacah merba dan tidak stabil. Bertaubatlah sebelum terlambat. Ditulis oleh Amar Atan, Ketua Naib Ketua Pemuda Amanah Nasional, dipetik daripada Malaysia Kini. Catatan ini tidak semestinya mencerminkan pendirian rasmi Malaysia Kini dan Admin Nazilin Unity. Sekian dulu untuk kali ini. Muhyiddin buka pekung- pekung sendiri cuba malukan kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim rupa-rupanya yang tercungkil sebaliknya iaitu kelemahan beliau ketika menjadi perdana menteri dan ketika menjadi um, kerajaan cuba memaklumkan tentang inisiatif beliau untuk memulakan penternakan ayam Sebaliknya yang dilihat oleh netizen adalah pekung beliau sendiri Ramai orang tak sedar, ramai orang tak tahu bahawa apabila Muhyiddin bercakap tentang uh, memulakan penternakan ayam telur Beliau sebenarnya sedang membuka pekung sendiri Akibat daripada pelbagai perkara gagal semasa beliau menjadi Perdana Menteri Ikuti terus ulasan selepas ini